satu penculikan telah berlaku di kawasan Kuala Lumpur. Difahamkan seorang ahli perniagaan telah diculik oleh sekumpulan lelaki yang menaiki velfire putih. Difahamkan juga seorang lelaki Cina dewasa telah ditangkap satu penculikan di Kuala Lumpur, di mana velfire putih yang bernombor plat BNP 8811. Pada masa yang sama, orang ramai juga telah sedaya upaya cuba membantu seorang mahasiswa tersebut sebelum dilarikan. Beberapa kumpulan motosikal sedaya upaya telah mengejar suspek berkenaan daripada dibolosi. Sejurus kemudian, suspek berjaya ditahan daripada bantuan orang ramai dan tidak berjaya melarikan diri. Sekumpulan motosikal telah berusaha sedaya upaya mengejar suspek daripada dibolosi. Bang, ni solek bang!